Berdaun dalam perkara ini. Sebab tu saya mula berhempas di sini pada bulan 1. Saya dapati opening figure kita bulan Januari 2018. Bilangan lesen perniagaan premis lebih kurang hampir 9,000. Bilangan lesen papan elan ada lebih kurang 5,000. Sesuatu yang mengejutkan saya lah. Sedangkan sepatutnya lesen papan elan lebih banyak daripada lesen premis perniagaan. Kemudian sampai bulan 8, sudah 8 bulan, daripada bilangan lesen papan elan yang begitu banyak, baru 4,000 saja yang membayar lesen perniagaan. Kemudian pada bulan 6, lepas pilihan raya itu, kita telah buat keputusan dan masyarakat dan kesihatan dan pelesenan, mana-mana premis yang ada papan elan lebih daripada satu, mereka kena bayar semua sekali lah. Contoh, tengok ke depan tu, semua resepi restoran. Atas papan elan, panjang, ada kecil. Kemudian, semua resepi restoran dekat ni punya papan elan, tiga elan tu. Tapi kelajibannya orang cuma bayar satu saja. Kemudian macam chop half eye, nampak? Atas sebenarnya ada dua. Dikira satu, diikut by premis. Dua, bawah pun ada dua. Kat dinding ada lagi dua. Jadi sebenarnya ada enam papan elan. Okay? Jadi kita cuba buat kuasakan. Kemudian pada bulan 8 ni, kita cuba buat way forward pula tentang garis panduan penulisan. Pada tahun 2006, 2006 lagi sebenarnya, Majlis Kerajaan Negeri Johor telah pun keluarkan garis panduan tentang saiz-saiz ejaan dan tulisan. Iaitu tulisan bukan bahasa kebangsaan, hendaklah tidak lebih 3/4 daripada tulisan bahasa kebangsaan. Kemudian Majlis Perbandaran Johor yang telah pun menukar undang-undang kecil daripada tahun 81, iaitu undang-undang pelesenan dia, pada tahun 2011 telah menimbal guna pilihan kerajaan itu supaya semua tulisan bukan bahasa kebangsaan Cina ke Tamil ke Jawi ke Jawa ke tidak lebih 3/4. Jadi kalau kita lihat dekat tiang-tiang sana sudah begitu besar. Kemudian setiap kali kita renew atau memperbarui lesen, kita ada masalah dengan audit. Pertama, bilangan lesen papan elan kenapa cuma satu? Kerana pemerhatian mereka ada yang lebih daripada satu. Tak depan mati kita pun kita dah nampak. Di by premise contoh depan tu, chop up air, ada satu saja. Tapi ada enam papan elan sebenarnya. Yang kedua, pengadilan sudah dikeluarkan dari sebelum sudah 12 tahun. Kenapa 12 tahun tidak ada perubahan? Jadi kita pun mula mengeluarkan notis untuk